Repeat after me. Sit. Ant. Top. Ink. Pen. Nap. Back. Egg. Hen. Red. Mat. Deer. Got. Oil. Up. Lap. Fan. Bed. Rain. Jam. Boat. Tie. Bee. Fork. Zoo. When. Sing. Van. Book. Food. Yum. X. Fox. Chen. Shop. Three. Whiz. Qua. Queen. Out. Oil. You. Arm. Hair. Thank you for watching. See you next video. Goodbye.